Blessed day, everyone. Andy here. Let's learn how to say a greeting in different Native American languages. Aleut. Oh. Oh. Western Apache. Tagut-a. Tagut-a. Arapaho. Haba. Haba. Blackfoot. Oki. Oki. Cherokee. Shio. Shio. Cheyenne. Epivawana. Epivawana. Chimariko. Mami Mata. Mami Mata. Chinook. Chahayam. Chahayam. Chitimasha. Washtuiti. Washtuiti. Chokto. Alito. Alito. Chumash. Haku. Haku. Comanche. Mariahue. Mariahue. Creek. Muscogee. Hinchjay. Hinchjay. Crow. Shouda. Shouda. Dog rib. Klicho. Danit eh. Danit eh. Ayak. Ishu. Ishu. Haida. Sinuden Tiden. Sinuden Tiden. Hawk Malum. Eight Squail. Eight Squail. Hopi. Lolma. Lolma. Inukchitut. Ulagut. Ulagut. Koris. Kuwatsi. Kuwatsi. Kumyai. Hauka memiutim pop. Hauka memiutim pop. Kutanei. Kisukwithnam. Kisukwithnam. Lakota. How. How. Mandan. Ni o roterek. Ni o roterek.